abu lah. Abu lah. Ya. Okey ni ikan naik ni, ikan besar ni. Oh, rezeki abang ni. Buluh luluh. Oh, mata cantik. Oh, boh cantik. Boh cantik. Oh. Ikan ni 13 ada ni. 13 14 ni. Oh, ikan siapa ni abang? Abang, tahniah ah. Oh, tahniah ni KPS channel ni. Mana bang? Boleh bang, boleh. Oh, geng boleh ah. Oh, rezeki. Ni KPS channel ni. Oh. 14 ada ni. Okay, kita pergi tengok ikan dia berapa kilo. Kolam G sahabat, kolam kolam F. Kolam F. Oh. Puas hati. Mana dah tak ikan sorry. Oh. Oh. Kita tengok ikan juara. Oh. Ikan ni 14 15 ni datang ni. Kita teka. Oh. 14 3. Okey. 15 12 8 2 sahabat. Ni dah ikan keli dah. 12 8 2. Ni abang? 8 8 2. Mana abang ni juara ni? Eh macam mana tengok eh. 12 8 2. Pampak ayam ni ya. Tadi 12 apa? 12 apa? 12 apa? Potong ni. 82 tu tak stabil. Dah ambil dah sekali. Cukup lah. Haa. Dia dah baca dah sekali. Orang mana? Boleh. Orang boleh ni. Kawan saya. Umpan puak ayam ni kan? Eh tak ada ambil gambar ke? Eh ambil gambar kan? Macam ambil gambar. Ambil gambar. Ambil gambar. Yang ni? Yang ni nombor. Kodi. Kodi dekat mana? Ni depan ni sebelah ni. Oh, dekat ya. Adik Kodi. Mata Kodi. Siapa bunyi ke? No. Siapa bunyi ke? Panggil ambil gambar. Tu. Saya. Dulu. Ha? Itulah. Saya. Ikan awak. Ambil gambar ah. Ha. Depan. Ha. Ni. Tahniah adik. 12 8 8. Atas keli tu ni. Ha. Okey. Kodi adik. Kodi? Ada. Okey. Memang. Ha, nak tanya ni, umpan apa ni? Jump frog. Oh. Jump frog. Kantak lompat. Okey, 18 8 8 eh. Okey. Yeah.